Hari ini, Kang Kong nak kongsi cara mudah untuk buat dumpling. Resepi ni tak diguna tepung tamian tau. Ini bahan-bahannya. Senang je rupanya nak buat dumpling ni. Sebenarnya, untuk inti dan sos tu ikut cita rasa masing-masing. Mula-mula, kita buat kulit dumpling dulu. Masukkan tepung dan garam ke dalam mangkuk pengadun. Lepas tu, bolehlah tuang air panas tu sikit-sikit sampai dapat kekentalan yang kita nak. Uli selama 5 minit sampai dough menjadi licin. Letakkan di atas plastik pembungkus dan rehatkan dough di dalam peti sejuk. Sementara tunggu dough rehat, bolehlah kita buat inti dia. Untuk inti, saya guna rabat merah, cendawan dan isi ayam. Panaskan minyak di dalam kuali. Mula-mula, kita tumis bawang putih dan halia sehingga naik bau. Lepas dah bau wangi tu, bolehlah masukkan isi ayam. Kalau dah nampak isi ayam tu macam dah nak masak, kita boleh masukkan cendawan pula. Lepas tu, masukkan lobak merah. Masukkan air dan kacau rata. Masukkan black pepper dan garam, kacau rata, kemudian boleh angkat. Inti dumpling ni kita kena sejukkan sebelum kita guna. Jom kita buat sos pula. Untuk sos senang je, masukkan semua bahan, lepas tu gaul sampai sepati. Lepas dough dah cukup rehat, bolehlah potong. Guna tepung gandum untuk elak dough melekat. Lepas tu, lepihkan ikut ketebalan yang dikehendaki. Lepas tu, bolehlah isi-isi dumpling ke dalam kulit dumpling. Saya letak air sikit dekat hujung supaya kulit boleh melekat bersama. Susun dumpling dalam loyang pengukus. Lepas dah susun tu, kukus selama 10 minit. Kemudian, goreng satu permukaan dumpling selama 3 hingga 5 minit sampai menjadi rangup. Jadi, inilah hasil dumpling yang kita buat tadi. Nampak sedap kan? Lah, senang je rupanya nak buat dumpling. Jangan lupa cuba dekat rumah.